pelabuhan ini dengan menumpaskan satu pelaburan forex GCG Asia, di mana untuk makluman pada 1 Januari 2022 Jabatan Kesatuan Jenang Komersial telah melancarkan satu operasi di sekitar Perak, Selangor, Kuala Lumpur, Melaka dan Johor. Dalam operasi yang dijalankan, kita telah berjaya menangkap 10 individu warga negara Malaysia berumur dalam lingkungan 29 hingga 64 tahun, iaitu terdiri daripada 9 lelaki dan 1 perempuan berbangsa Cina. Daripada 10 yang kita telah tahan, 9 telah kita reman hingga 5 Januari 2022, manakala yang seorang lagi kita dapat reman hingga 4 Januari 2022, iaitu sehingga malam. Turut dirampas adalah 20 kenderaan, sejumlah barangan dan dokumen yang dipercayai berkaitan dengan aktiviti penipuan pelaburan yang dilakukan oleh sindiket ini. So, anggaran nilai jumlah keseluruhan rampasan adalah sebanyak RM126,964,300. Antara barang yang dirampas adalah yang pertama, 9 buah kereta yang kita anggarkan bernilai RM4.6 juta, iaitu 2 Toyota Hellfire, 1 Mercedes-Benz, 1 Lamborghini, 1 Porsche, 1 BMW, Toyota Alphard, Volkswagen dan Bentley. Manakala kita juga telah merampas 64 kutas jam tangan pelbagai jenama yang dianggarkan bernilai RM98.9 juta. Antaranya adalah jenis Richard Mille, Rolex, Frank Muller dan sebagainya. Kita juga turut merampas 5 jongkok emas seberat 1 kilogram setiap satu. Nilai keseluruhan adalah RM1.45 juta. Turut dirampas pen, telefon bimbit, kad ATM, kad kredit, komputer reverse, alat kawalan kereta, satu keping kad Persatuan Bekas Polis, satu keping kad Ahli Datuk, kad SS, surat permohonan, kunci rumah, 13 buah beg pelbagai jenama, 2 beg besar pelbagai guna, 1 dompet, 3 set dokumen pelbagai, 3 buah pasport, 3 buah pasport holder, 5 risalah pinjaman pelaburan, 2 keping lesen memandu, 5 buah kotak jam, mata wang kripto berjumlah RM21,483,225 dan wang tunai berjumlah RM100,800. Semua tangkapan ini kita tangkap di bawah Seksyen 420 Kanun Kesiasaan di bawah Atas Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Kekerasan 2001 dan juga di bawah Atas Pencegahan Jenayah POKA 1959. So, hasil siasatan kita setakat ini, kita dapati sedikit ini telah beroperasi mulai tahun 2018 dan mereka yang kita tahan ini, iaitu 10 orang kita tahan, berpanan sebagai broker, ejen pencari pelabur, pengurus kewangan dan pemilik akaun. So, kita percayai salah satu daripada mereka ini adalah dalang utama, iaitu mastermind pada sindiket ini. Sindiket ini mensasarkan majoriti bangsa adalah warga negara tempatan. Itu mereka mempromosikan pelaburan ini berasaskan forex. Kadar pulangan dan janjikan adalah dalam bentuk mingguan di antara 12% hingga 14% pada jumlah modal yang dilaburkan. So, para pelabur ini dimaklumkan bahawa wang pelaburan mereka akan dilaburkan oleh syarikat GCP ini ke dalam pelbagai medium untuk menjana keuntungan yang besar. Dapatkan semua berita terkini di OOTB Channel.